Hello, hai semua. Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan saya, Amin Komatsu. Okey. Lama tu. Satu minggu Amin rasa ada, Amin tak buat video tu. Sibuk dengan kerja. Lepas tu dengan cuaca, keadaan cuaca sekarang tak menentu. Lagi satu disebabkan Amin punya kuku. Kuku excavator, nampak? Apa beza? Empat batang kuku batu, dua batang kuku untuk main tanah lah. Baru ni dua batang tengah tu pendek. Sekarang dah sama panjang. Sebab ada masalah teknikal sikit. Amin punya kuku dia orang salah beli tu. Jadi Amin tak buat slope lah. Hari ni kita mula buat slope balik. Tapi sama saja, kuku tajam ke ataupun kuku apa lepek buat kerja slow, sama saja. Janji kita tarik tu ngam dengan sebelah, okey lah. Dia tak kira apa kuku sekalipun, apa jenis kuku sekalipun. Kuku excavator ni ada dua tiga jenis lah. Ada yang halus, ada yang lepek dan ada yang tajam. Tajam ni kegunaan dia untuk main batu. Kita potong batu senang masuk. Jika nak dibandingkan dengan yang lepek, kalau korang berhati sebelum-sebelum ni, kebanyakan Amin selalu pakai kuku tajam. Ada juga video Amin pakai kuku lepek semua untuk buat slope. Amin tak kira ada kuku apa pun Amin pakai. Janji ada kuku, jangan tak ada kuku. Tak ada kuku, kuku pendek, kita buat kerja, jumpa tempat batu, nangislah. Tapi tempat batu, seeloknya pakai kuku tajam lah. Terima dapet. Kuku tajam, kita sedang nak tarik kalau batu. Kalau kuku lepek ni, kena tempat batu, susahlah sikit. Boleh tarik, bukan tak boleh. Susahlah sikit. Hari ni boleh katakan santai-santai sebab semalam hujan. Sini Pahang boleh katakan setiap hari hujan. Malam tadi Amin OT settlekan jalan pun balik dalam hujan tu. Tapi apa boleh buat, hujan tu rahmat. Tuhan dah tentukan hujan. Bersyukur saja negara kita Malaysia selalu ada hujan. Hujan, tanah subur, pokok-pokok subur, tumbuhan subur, sayur-sayur. Tapi kita kerja excavator ni susahlah kalau hujan. Terutama sekali pada kerja-kerja tanah.
Kalau hujan, tanah lembik, kalau kita tak jaga level, bertakung air. Yang penting sekali kita potong tanah, kita nak tahu level air turun dekat mana. Kita jangan main redah saja. Setiap tapak, setiap tempat pembinaan, dia mesti ada tempat air turun dekat mana. Jadi orang kata senang kita nak tahu air lari dekat mana. Kalau kita tak tahu, bertanya surveyor, dia mesti tahu. Satu-satu bukit, kalau kita buat slope, longkang mula-mula kita buka kan, kita buka tanah dulu, buat slope, kita kena tanya dia air lari ke mana, supaya senang kita nak adjust. Terima dapat. Ini atas Amin dah tarik itu hari malam. Malam siang Siku Amiro tarik, depan sana dah buat longkang semua. Slope ni Amin anggarkan jarak lebih kurang dalam 800 lebih ataupun 1 kilometer. Ini hari kalau orang tak ganggu Amin, dia pada tengah ni siap dah, lebih kurang dalam 500 meter pun. Kalau kata jalan lori, Amin kena buang lah tanah ni. Sambil-sambil kita loading lori, sambil-sambil kita clearkan kaki slope, InsyaAllah boleh siap. Slope macam biasalah. Ada yang selalu tengok Amin punya video tu, dia tahu. Kita jangan tamak, ambil 2 ataupun 3 kuku. Kalau macam Amin 6 kuku sekarang ni kan, Amin tarik 2 atau 3 kuku lah. Kadang-kadang 4 kuku. Disebabkan macam kita tarik tanah kompor dekat depan sini kan, lepas tu kita nak reverse balik, track akan naik tanah, kita akan pijak atas tanah yang kita tarik. Jadi satu masalah dia, excavator akan jadi sengit. Dia jadi sengit, tapak kita untuk tarik slope dah jadi sengit. Kena hati-hatilah. Apabila jadi sengit, tak cantiklah slope, dan jadi tenggelam timbul macam tu. Tapak main peranan penting lah. Kita punya tapak, track, jalan, pergi balik. Itu satu peranan penting. Okay, itu sajalah untuk setakat hari ni. Tengok esok, lusa ke Amin ada senang, Amin buat video lagi. Macam semalam Amin tak sempat nak buat video, sibuk lori banyak. Lagipun kita korek tempat agak lebih bekas sungai lama, kita buang tanah tu, kita gantikan dengan tanah lain supaya boleh jalan, boleh lalu. Alhamdulillah malam tadi dalam pukul 10 siap compact semua, compact balik supaya senang kita buat kerja. Ok, pada yang baru menonton, jangan lupa subscribe Amin punya channel, berbagi-bagi dengan sahabat-sahabat kita, rakan-rakan sejuangan, tak kira lah
daripada mana anda sekalian, daripada Malaysia, Brazil, ataupun negara jiran Indonesia. Terima kasih kerana subscribe Amin dan menyokong Amin. Sekian, terima kasih semua. Assalamualaikum.